Hello friends, welcome to our vibes. I am Khalil Lacharif. Friends, in this video, we will see how commonly we buy iPhones. Why are iPhones so expensive? Why are they so expensive? We have some reasons. Friends, in this video, we will show you all the reasons and the iPhone. We will share some of these things. Friends, we will skip this video. And don't forget to watch this plan. If you want to watch our channel, please subscribe to our channel. Friends, this is all the videos you can share. Come on to this video. iPhones lah buy panada, normal ramo pergi itu orang dream awer ke, an nari pergi ini, ini buy pan tengga. Epo ini, anama buy panamna ini iPhone ini posisi nama new orang nama iPhone wanganamna ramo beli adi ema erke. Ydika ini, nama ramo ini nari price erke. Elephant sama India lah macamna, euro nama price erke. But nama ini orang other countries lah, nama beli nanti lapa ini iPhone wangana ramo kamyana beli lekari. Mungkin kan nama beli nanti ponan nana solala, but nama ydika nama India lah ini euro adi ema price nama ini iPhone lah sell pan tengga. Ada nama friends nama reason macam solala. Ibu barangnya, nama itu iPhone same. Nama orang example ke boleh iPhone na edit kira. iPhone SE nama edit kira. Friends, iPhone nama itu US la wangan aga. Yang orang range orang itu, pada 29,000 orang itu. Friends, but ini nama India la itu nama wangan amna. Pudisa orang iPhone SE wangan amna. Nama itu 39,000 orang itu. Both ini la nama lagi niaga pagar nama friends 10,000 difference orang itu. Inda mobile la nama lagi kadek itu. Inda iPhone la itu. Nama India an nama lagi inda US la itu euro differences kadek itu. Nama India la euro rate adi amar kira. Edik aga. iPhone orang itu manufacture pandai itu. Nama India la manufacture pandai la friends. Ini nama lagi beli nat la itu. Ini nama lakukan manufacture pandang, so manufacture ini nama lakukan, nama kai lakukan kerja ini nama India lakukan, ada rende nama lakukan duties orang ini ada le, adi yang mana pada ini central lakukan orang friends in between nama lakukan ini rende nama lakukan duties orang, adu orang nama lakukan government ini pelan pohud, import duty dan nama lakukan custom duty ini rende warga orang friends ini nala nama lakukan ini ramah di kami ini charges nama itu over mobile kita nama wangun orang, euro nama lakukan orang lakukan euro charges pohud friends adu yang lain, elar kau terindah over bishenda, enen pada nama India lakukan water ke orang tax pohud nama India friends first pandang, ini nala nama ini mobile ke tax panama Amerika matang, other countries lah wangar ini mobile ko, nama India lah wangar tu ko, yulo nama lagi differences serikunya cula barai, and ini video lah nama tu, yadika ini ramah expensive ayer ke, so ada friends nama lagi ramah ini ini import ay nama lagi nama kaila kerja dan friends nama lagi ini iPhone sendir ramah nadiya mandi, yadika expensive ayer ke, and ini video lah inor wajah mana nama pakai perut, friends iPhone yadika buy panang, nari pergi itu orang dream ayer ke friends ini iPhone mandi ini brand nala nama lagi premium brand nene cula wangar, ini premium brand wangar tu nari pergi itu orang dream ayer kinge, ini iPhones illa iWatches illa iPad இது நான் நரியை விஷயங்க iMac லாம் இருக்கு friends இதலாம் வாங்கிறது நரி பெருக்கு ஒரு dream இருக்கு இந்த iPhone உடிய brand நமலுக்கு வந்து premier brand சொல்லுவாங்க and expensive வான் charges ஆனா இந்த பொருலா இந்த கொடு நம் iPhone brandல i brandல நமலுக்கு என்ன நமலுக்கு expensive இந்த கொடு நமலுக்கு இதுக்கான product வந்து ரம்ம நல்லா கடிது friends சொல்லுதான் நரி பெருந்து இந்த iPhone camera megapixel ni benda ramah kamera dengan kadik itu. Example ni, nama kita 12 to 20 orang ini nama kita iPhone la kadik itu. Ini orang ini kadik itu ni solat friends. Ini orang ini ikhlas ini camera ni ramah nalar quality kadik itu. But ini nama kita nama same ini Android la ni 30 to 40 ini megapixel ini dahulu. Nama kita ini quality iPhone kau ni ini camera quality ini la baru friends. But ini video la ni Android dan iPhone kau ni itu orang ini kau ni orang ini itu damage pani itu solat ini names ni matu. But ni iPhone kau ni ini ni speciality ni. Ada friends, nama kita ini video mula mula orang kau ni pani tengen. Nariye per edukaga ini iPhone choose pandang. So ada ini, naunggal ke ini iPhone ni quality, ini brand pada zaman first naunggal ke ini video lelai naunggal solat dek. Ibu pada inno ribisha ma. Naman iPhone ini nariye per wangar dek. Aunggal de show off pandang de. Aunggal de status kami zaman first aunggal nariye per iPhone wangarang. An iPhone ini nariye per naunggal use pandang mande ninggal pagal zaman first. Ini iPhone ni logo matu aunggal teri ramai use pandang. Edukaga pada aunggal de show aunggal de status show pandang. Ini per nariye per ini iPhone ni buy pandang. An inno ribisha ma. Ini iPhone buy pandang de. Ini show off ke matu zaman first. iPhone lande security level lande rombo adi gamai erku. Namlak Android orang compare panama tu ini security level rombo adi gamai erku. Friends, ezga namlak Android orang ini namlak rombo security naya erku. Adi dam friends nama ini iPhone brand nariye per selak panah. Ipo ini erat lande nariye per lande actors and doctors and nariye per lande ini nariye per lande businessmen lande nariye per awang lande awang personal data bekerja. Nariye per iPhone sila iPhone i series le erku i brand lada friends selak panah. Ezga ane pada awang lada personal data illa awang lada important ana data lande iPhone le bekerja. Kudi segera hack panama mudiah friends, so ada nari perlu anda iPhone kudu choose panaga actors, orang orang anda mostly anda iPhone choose panada, ini karena orang friends, ini kan apa dah, ini security level anda, ini nama lalu rumah high erk, yar me segera me hack panama mudiah, orang orang personal dah, yar kau share agak, iPhone nama ini brand use panalah, ur tani nama lalu smoothness ani, ini kan tani feel a kadi gitu friends, so ada kan anda ini
இப்போ நிறைய பேர் இந்த ஐபோன் நான் இந்த வீடியோவில் சொன்ன இந்த நிறைய டாபிக் சொல்லிடுறேன் ஃப்ரெண்ட்ஸ். நம்ம ஒரு டாபிக் எடுத்து நிறைய விஷயம் இந்த வீடியோ நம்ம பார்த்தோம். எதுக்காக நம்ம தான் ஐபோன் வந்து நிறைய பேர் எதுக்காக செலக்ட் பண்ணுறாங்க, இவ்வளோ எக்ஸ்பென்சிவான ஒரு பொருள் இருந்தால் கூட நம்மளுக்கு எதுக்காக இது ஐபோன் செலக்ட் பண்ணுறாங்க, இதுதான் ஃப்ரெண்ட்ஸ் ஒரு காரணம். இது பல பல இன்ட்ரெஸ்டிங்கான வீடியோஸ் உங்களுக்கு வேணுமா, நீங்கள் நம்ம சேனல் சப்ஸ்கிரைப் பண்ணிட்டு பெல் அக்கௌண்ட் பஸ் பண்ணி ஃப்ரெண்ட்ஸ், அப்போ தான் நான் பண்ணுற ஒவ்வொரு வீடியோ கூட உங்களுக்கு நோட்டிஃபிகேஷன் பாட்டில் வந்து சேரும். இந்த வீடியோ உங்களுக்கு பிடிச்சிருக்கா ஜஸ்ட் ஒன் லைக் பண்ணிங்க, எனக்கு அடுத்த வீடியோ பண்ணது மோட்டிவேஷனாக இருக்கும். ஃப்ரெண்ட்ஸ் கூட ஷேர் பண்ணி விட்டுருங்க, அவங்களுக்கு தெரிஞ்சவங்க அவங்களுக்கு இஷ்டமான ஒரு வீடியோ இருக்கும். ஓகே, அடுத்த நல்ல ஒரு வீடியோவில் சந்திக்கலாம். லவ் யூ ஃப்ரெண்ட்ஸ், தேங்க்ஸ் ஃபார் வாட்சிங், பை பை.